Okey, sewaktu saya mengumumkan, saya sebut tiga tempat. Tiga, ya, tiga tempat. Masjid. Di masjid. Di surau. Dan yang ketiga adalah tempat-tempat yang mendapat kebenaran dan kelulusan daripada pihak berkuasa negeri dan daerah. Jadi kalau mereka tak nak buat di masjid kerana atau surau, di kampung tidak ada masjid tetapi ada surau saja dan kompaun surau terlalu kecil dan mereka nak mencadangkan satu tempat yang lebih luas, jadi mereka perlu memohon kepada pejabat agama daerah untuk mendapatkan kelulusan dan kebenaran dan mereka boleh menggunakan tempat tersebut. Saya percaya banyak kampung kawasan surau-nya terlalu sempit kalau nak buat di dalam kompaun. Jadi kita boleh benarkan. Tapi seperti saya kata, tempat yang diluluskan dan dibenarkan oleh pihak berkuasa agama tempatan, jadi boleh mohon kepada pejabat agamalah. Ya, boleh. Boleh ya. Jawapannya boleh. Itu je.